Text my Fiji. Maybe can in San Domotung on a Vula and the way Bagana Numikin and Nanona Tumakai Kokina, Tungala and on the Matin Tulumango. We took some time to run a trinity of Vitsovula, Kitosidurbula Lakina. Sajid, on a trinity of Vitsovula, Salus Telemikin and about Tula, Membletica, the Cambridge Royalikin and Vula. Oiko Sembera Sergan Sugar. Kuna biya bengase, mwane lilai. Chiu wapalu, chiu wapalu. Kimururua rua wili kino ya, kintu sende. Pakin tu ya. Ya, upo abdimina kino wali, wikimnina wakamurit chiu wana nantaga unuko. Membelatana, ya kina samu ikalawai dini kapasang abulu katulu ni mbaki na nanda tungalala. Pinaka. Da, upo abdimina kataka na nanda sotapa mai, na vii uoli lebu, ni vii ngravi, na vii lutaki na nanda matiritu, na vanua. Wakin na nabi lutegi buka benua biar nanti turang ambale. Nda samai lagu turun mengko nanti nak kena ngau nabo. Nda buka beri binaga tiga nabulongko nanti nabo karu taka buka kina. Nda buka nak kena nak kian nabo guni sing ni tunggal. Siapa bi drone ta? Donu. Siapa bi nabi buka madal kita? Drone dari dia dan. Kono nunggu sari talo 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 di tai. Kono ita loko non sange o na tali sampan. Kono nabi kubuli cukup nanti nabo mati di benua. Iya. Saya kan berita kaki, yang kami kena. Orang kuat kadang kita harus sampai nilai, sampai itu nubuah. Mereka di tayar mendorong serkali, saya tahu. Orang kuat rambut penua, orang kuat rambut penua. Orang kuat rambut penua. Iya, sekarang kita dengan orang tua ngolepan penua ya. Iya, orang terkira di orang sanggup bulu gori. Mertua kita kau sapa nawai silip, mertua ada ni motorik di lebuk. Sajena. Enak dua pala. Saya kira, saya kira. Rolok mana ni? Saya ni buli itu tu nak kau mati penua. Saya bolehkan ni kau kalau mati penua. Nih tu mendorong serkali. Saya tadi ni kan sembari ni rawat, yo nanu mungkin cuma mau mati pun, mau ada ke angkel limbul itu nasi kali, yo kau harus sembari sana. Saya tiga buku tu mana nanu, sangat itu kan nanu ratu, ratu, yo ratu tali sambal le, mati pun, ratu tali sambal le, mati pun, mana tadi, ya ya ya, pas, ya ya, pena, baik pun ibu kau itu nak kamu, apa yang nasi kali, kau sini kelas sana, apa ya, kelas apa, kelas sini tu kau nak, gua kena cito kau. Mandiri ngoko benua, rida ngoko nakaren rida misati busa nasir kali. Aisa. Nusuko tana waso waso mengoli ki mutri ki, bukan di marah mungkin makar si senuri ki benua. Oli ne ken nuku bole, ken ken bunni wela lalu tuba budisa. Kena bale bale. Amma ti tuna tangi nengona. Amma ti tuna tangi nengona. Amma tangi. Bukan tuh telam. Di nana rendu bul sir kali, tuh naka nana rendu mui di tuna. Di nana di nana. Di tal no kena buli na bosai. Di nana sarwa, di nana sarwa. Kau nabo kimi masa rai selama tasawa duku bul benak. Rendu ni sing ni mui tuna tangi. Bukan boring tuna sing ni. Bukan boring tuna sing. Saja na. Rotung kau nasi ni. Mati tangi. Mati tangi. Nusuk kau tanah waswas mengol kimi mutrik. Bukan di marah mungkin makar si senior ini kibunua. Oh ini nak kena nuku bola, kena kena bunyi niu ya lalu tuh bapak disa. Saya nak kibunin na, bukan kena nindo pada tukar mandi masih dengan gua. Ni ya lalu tuh bapak disa, nak kena bunyi niu, nak bunyi siko bunua ya, kini nenek nuturang motoriki. Bukan di bila kena bunyi pedingko mitok mandi. Text tak cuma begitu, na Fiji,
Mereka kure kalung atau nanti orang orang rolim sahulan dolan ni lapang kanga. Text mai. Salam mereka terlalu tinggal nanti orang nang usul di payah payah satu ni turun ni tak. Sulit bagi lama tiga hari maru baik nanti orang rokok cina dolan ni kini sahul. Erat tu tali tak agak maru tak agak turun ni tak sampai kau tuju. Ayo sampai kau tuju nabi. Kalau turun agak mikutan malas sahut. Sama. Nona cikcik satu kira nang usul di payah betul orang turun ni tak agak ni. Agak dorang usul di payah pun nampun dua. Ni guna benda. Sanjut. Kebiri sih berguna. Usah guna uji. Cari dah tu pun. Usah guna uji. Sangi pandin din tak. Saya nonton tu nampil lo. Iya. Lebur tu cukup. Kita nonton guna lagi. Oi. Sangi. Keren ni. Orang. Keren ni. Orang. Sangi. Oh boleh benda kira boleh bukan nonton orang ni buka kino ya. Na na kongo esin tentu mewi menentu tentu mewi batak. Iyo. Belakang ko na na menta. Kania. Iyo. Untuk guna orang tu. Iya. Orto titengo. Kare. Kania lori. Kania lori. Iya. Iya. Kania lori. Kania lori. Ni teks juga begitu, wena kena orang orang bukan ni macam itu. Ia turun kan itu abis sambo, bukan begitu mantan na numdu numa lagi, itu numa kan itu na langsir ni lalu tu. Karena itu juga kita nak kata liga kira macam ni. Ini talomat, ini talomat. So, mikir ni nak sarul macam itu lah. Ya, tuntun jadi tu lucu turita. Gua kita tuntun selain gua ni. Tuntun selain boleh rujuk satu lana. Gua orang Malaysia mesti kena, ralu tu tak apa tak kira na itu mungkin. Ya orang tu lupa balik orang tu lebih suka orang na Katolik orang tu biasa letih. Sama ni tu ni orang tu na lebih suka ni ko. Kita usah nak orang tu nonton lotu, mesan tu na langat apa tu na serai asas yang ni umpan doa. Kalau orang serai, serai ke? Serai ke lelebu? Iyo. Serai ni ke? Usah kau letak mana beri serai? Bicara bukan ruak, bukan tu nak. Woi, bicara ruak. Itu sana katulur. Kau nak cerita? Saya gigi cuma mana? Oh ni, ragi rembi dan alang cer. Ya usah panin dah bicara untuk itu. Kau saya gigi mana koras kau nak cisu nggak? Kau makan aku tomovi, bukan turun malang. Ini saya cuci turun malang. Atur tomovi. Cuma saya cuci kau jadi kau kau ni malang jadi kau kau ni buka. Siapa cuci nak? Kau nak ragi rembi dan kita wasi nama bongkar di cerita itu. Yo, ni ketua bukan nunggu ni. Tondre nabe sini, tondre telan nabe. Tondre telan orang tu nak ketulik. Tondre ketulik kan? Dia orang tu tu air tak? Ni orang ni ya, ya rai, ya orang tu nak. Ini lah kata mata nabe itu bukan. Saya kaya orang usang. Tumbuh nara tu hilang. Yo ni sah rumbi tu nanti tumbuh nang. Kau ingat lu nama mata sihir nabe? Kau mungkin sembi tu nama mata binin ramai. Yo, ya nak langlang sihir. Yo, kita baru tengok tu. Bagaimana ni sah rumbi tu langang gon, tali langang gon. Cuma bi, kita nak tahu. Kau baru nak kita bukan lembu. Enak nonda tahu dua pada tiga. Bagi bi, kalau bi na, nang kerap keluar. Dono. Ini tangkar ramai tu nak keluar cuma siapa bi? Ya, kita kan mana bangkor kita ni langa langa si bangko. Melanga nggak? Melanga nggak? Iya. Yor tu nak katulik, yor tu undre. Siang tu, aku bukan sama tak kena na biokan ini runa lutu gue. Nak katulik kena wisile mibu no libu. Tu nak kena kena bula. So ni sandu tu semua nak wisile, mereka kena kena mana mati tu kan ni. Yor tu nak katulik tu guna. Oi, sendur tu tu belusi. Kita nak kerap nak songgori. Kita biokan ni, kita sile nak kiamba. Wanang tu nak korre, korre tu nak korre katulik. Ibu tu yang na biokan ni lutu. Sajena. Harus tu metal atau kotoran tinggi. Butuh pala, main buta, main akan buta. Katolik ada sele. Wasele rasa anda apa? Viral tu katolik sama. Eh baru nak kita boleh, bagaimana boleh murid cuma nonton orang buka. Eh mana mana ni, betul kita mahu. Ni teks cuma begitu. Teks mai. Nawal dulu, nampun guna kalung mata. Teks tak cukup ada Fiji. Ronde ni nando nan nampun ni. Ronde lima sahulan. Dolar kau batal kita. Dolar ngah. Nan nampun ni. Ungu suni pepoya mewiar si marba. Eh nonton orang buka ni bercerita nonton mantan nonton yang gula galak. Nah, nonton kau nak ni betul ni Tanoa FB CTV yang kena maru tiga na nombor ni sarok sih benar dia kan? Okelah ni, dah tali tak apa kali besar cuma tali tak kita letih ngabe kau ni nampak muda cuma nonton kau nunggu na video terpaki. Di bawah pun ada video cuma. Apa muda kira boleh bu? Yang na bukan mereka soal sayang kerana dia kau apa mimpi na nonton tiga boleh main koro kau ni nanda tu main koro. Yang kena rungu di tu nak kadi, mungkin tu orang ni koro. Solingu tiga tu bawa maluah. Namun ribu ini pengarah ribu bersihnya. Siapa kamu dibina kata ibu kalian buna rongok kadi. Mungkin dua telah sakar. Bicara tentang korup. Bina kamu kalian buna dua buah. Bicara tentang tuan korup ini tak katakan. Dua kamu dibina kata ibu kalian buna ini indah usia. Nengun lada apa. Nabi indu indah ni abu indu indu ini indu itu tu mekina. Kila nabi bulan itu santun muka tinggoka. Mereka anak yang nanda bagai dori nabi bagai numi ini nanda tunggalala. Entah tunggal rapat lagi apa kita nabi songgo soana nanda benda ini abu tu. Kita boleh dibina kira. Ya kita sam. Ibu aku tu cikana nanti tu boleh dibina kira. Turun kita. Tapi mentera kau nak, apa sahaja mentera nur tahu kita nonton dorobo nanti itu, iya. Bambu lebih cuma dona dorobo bina boleh bu. Bina boleh. Henry Spade bina boleh bina betul kau. Bina boleh bu, saya angkain dulu bos ya. Sama dia. Iya, saya angkain dulu. Aku sana. Aku kau bina kita. Aku sana aku lirik itu cina boys. Iya, bekerja bina aku muda cuma nonton dorobo. Jauh tu bambu terlalu tua. Iya. Jauh tu kara.
ya justru karena telah apa mulut itu kau ya, ya abah ni menakati kau kira boleh bu, karena non raka way tu main wanita okay, main nabi saya bura-bura. Arto ngoleh ni non da leoni anda 18 tu ni arto lagi zara songo-songo sara nabi ni bingkai arto boleh zara. Ya, sengan ni lagi rawawale nengangga ya. Era baga tau tagi nabi ni bingkai toko ni beraka. Henry Spade tu ni ya reva main non itu ketiga ke birto nado rubo nak kembar arto ni tol neawa. Bita main non nak kalau kau nado mata kaya. Lakin tu nama kakak tu juga main tu nama teresi. Lekir ayam tu nama polis lezi. Eh umur nak kembali dalam apa tu nama bom. Iya, bukan kita dalam apa nak yang itu teri nama tu nama ACT Brambis. Anggel tu nama teri kita nama nonda dalam bom. Embang kita kawal. Kau baru nak kena boleh bu. Solo tu kita ni turun kat lembu behind the speed. Bina boleh bu. Nana muni tu tak tu nanti. Nana boleh bu. Siapa nama nama turun itu? Donu. Nana boleh bu. Kalau mana bapa dia nak. Ya, di teman itu kan nonda VCC berteks. Teks mai Fiji kita walun dono. Ron ralum sebab walun dolar kita nana ngusir bebo. Rabuni na baik betul-betul kena sulian na kampanye ni RC mana baik. Dora tiga na turun itu? Mai, mana tiga na? Kebetulan turun. Nak kau di turun di koro? Dora apa sama? Kecuk mungkin satu ni tu kau salia besar ga? Orang orang dah tu mana koro? Sasin doro apa? Nak kau di turun di koro? Bapa. Turun itu? Eh, ubi apa lu suikan daru na sama gori na bukan bukan anan gori. Dora ngau ni keu kelani kepala dia apa sama tang beka? Awak tu betul tiga na na kau itu kei bulan mana koro? Kena kena sawas itu kita buka apa? Mereka main ngau ni sambulan tu nama Eh, matai, anda boleh berbina boleh berdiri sembulat atau kasuana kena ibu-ibu. Kerana tuan mukam menanggung ini koloni. Enam orang sungguh bulu kediwa, yang ini muri. Era sudu kina. Era lagu dulu menanggung ini koloni, enam bulan ini main dua telasaka. Saat dua kami nampak mazalam ibu anak turang asap agak yaitu kisaka. Enam bulan ini bukan rokok. Domen dua, domen dua tinggal. Maya tuan yang berkibit itu sungguh bulu. Mau tunggal lagi kina, basi kami kina so tali nak kau itu kiri. Era sudu tahu tuan mukam menembak ini bulu ya. Era sa tunggal lala, tunggal lala. Saya kira royal wayung ah. Salam basi ketua kan tapi korok. Kira salah kau dulu mencukur sapa kau balik cukur. Saya kesapa kau sky. Tapi lain aku talangan lebih apa sky. Mana korok? Iya. Kesapa kau balik lelai na flash tu lihat aku talangan. Eh enam bulan itu ngalah lalu musangai kau pakai tegiku. Melak dulu main tu nempak ya. Main tu makan walubi tu lebih kaya tu. Entah kira apa binak. Rendu makan main walubi tu gay semai. Kau rasa rendu makan terlalu tinggal. Saya rendu kah. Saya bosaya ni bosamai. Bosaya ni bosamai. Saya gaya ni gaya mai. Eko bayi? Iya. Sama entah nama kata lu tu, kau nampun entah lu ngemiko. Kau nampulan ni nungun entah lu, ya ubah kat dia, nungun entah lu. Kau sampai sikit nungun lu tanggul, entah lu apa? Dia nak kore turita, ya entah lu apa sama. Oh, nana gua apa sama turita? Turani kore semua kau tanam jenis itu. Iya. Saka dia turani kore mana kore entah lu, ya apa sama ga? Entah bulu tu apa kore, bukan buat entah ribu nama entah apa. Sekarang entah lu entah lu. Entah lu, betul cerita lang kenal lawa. Gua di saka dia turani kore. Kau sini rong, kau sini borong bayi turani kore. Atau turani lawa bayi turani kore. Membi juga kena lah. Baik. Ia kemarin turun. Entah dulu. Naya ucu kau mana koro? Ia bosung, gua bosung ni dua ucu kau mana koro? Mata atas satu. Kalau kemudian nanti mana bos sampai dengan ucu kau koro yang kata kaya? Aku bos ucu kau ni koro. Ucu kau mana koro? Entar rumah kadi juga. Entar mata kadi lagi sa rumah nak kadi. Rumah dengan domun itu bui. Tiga nasi unilinga. Eh unilinga mida kata kaya. Nampi tu kena nasi unilinga. Gua nasi unilinga gua. Mula tinusin di tarana kata kaya koro. Usin kata kaya gua usah mida kata kaya. Kaya ubi apa ganti tiga mungkin anak kanggur. Cukup mana koro? Merokoviti. Kau ni sakit itu turun koro. Menda borong. Menda borong. Senada kata kata koro. Senada bangga membagai duri. Menda dua batik. Siapa bi? Bapio. Oh kau sakit itu turun koro. Angkel lipat koro. Lagu tunggu kau lipat ketua. Ya. Woi. Kau kena tahu nak kau. Kau turun koro. Kau lipat ketua. Gori. Betul sarong kau juga. Menyo kau itu biar rong kau. Ya. Kau sarong. Ini pun nak kuli. Ini pun nak kuli. Kau sarong. Ikilah kau. Eh. Ikilah kau naya sesekali. Menurut saya sana. Tunggu kau. Woi ni saya sini tempuran dulu buat katulah asar tanah rumah nak orang. Kaya nak buat kerja sini tombok. Gori. Woi. Iyo. Yang balik guru tempat mana talent jadi bangsa sabuak. Iya iya iya. Talent jadi bangsa sabuak. Cuba tempat mayoli ko. Woi. Tempat mayoli ada di mana? Nak kuliah undomi. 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 Gori. Woi. Duduk undomi. Entah kan cuma ibu nak untuk telak orang undomi. Woi. Saja. Woi. Kau jatuh. Alak muka mana korea apa apa? Ada apa lagi? Ada apa lagi? Siapa nanti mimi? Na ni memtiti sa, tu gitu, hakana, kan? Kamu kuri, siapa tu nak buat ketunggu? Siapa tu mulu serang? Kau nampak cincin siapa tali tu na nilin bulu makau? Siapa tu? Siapa siapa tu mengui tu? Woi, hehehe, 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 Woi, iya kaki tak apa. Nih tu kan muka, tambah tu kiri, tambah tu kuah. Sanjir. Iya, relax tu mendekir, baru rumpun tu mendekir. Sanjir. Baru rumpun, oh, ya apa? Saya rubik lagi. Saya rubik lagi. Bapak pun tidak nak serokan nukuli. Yang kau nak kaji nama? Kau itu rusak di dia nukuli. Ibu nak apa nak? Di dia nukuli. Rusak di dia. Ibu nak apa nak kau cikin apa kau ni?
Itu kau nampak apa ya? Kau nak bunuh aku terdera atau kah? Kau nak bunuh duduk cina buak? Kau nak naro? Kuri. Nampak? Nampak kuri. Saat itu semua, kiri itu semua kau saat itu telan kuli. Di situ. Aso, nampak ada kiri. Kau nak kuli telan. Andi mah. Kau nak rudi itu kan rudi di situ tengah kuli. Tadi. Apa ni saya? Kita mula. Kau nonton di sana sebenarnya. Saat ini telan nakoli. Oi, adi telan nakoli. Nabuak. Adi di pembalut nabuak. Harus asing telan kita ambil merau. Nonton itu kan rupa tuan susu pasti nak nabuak. Di saat dulu main nabuak. Orang mana pasti nabuak. Muri rusum tuan nabuak. Jina. Kau kedua kategori. Muri rusum. Orang nonton itu kan kalau kau nonton nabuak. Kau saat itu kan. Oso. Kau mula saya konrem merau nakoli. Kau itu kan lilitun teman kau. Lilitun kau gaya lilisum mai. Ini pasum telmu kau, nama pasumnya kau. Kalau berapa nak tambah? Kalau berapa tambah kau? Tambah kau apa? Osos. Kalau kita kita sini kelawar, nak kuli murtel tu mai. Di mana nak kuli? Tahu telmi tu kau ni muri kau. Rurua. Ya, ini buat ya. Kalau kita akan talon kita minggu biar. Untuk kelab nak cukup, kita untuk rekit cukup. Rekit cukup. Kau nak kena sahkan cukup nanti dia. Aku nusa untuk nado di. Kau nusa tak cukup nampak sebab korbi lau. Aku nusa. Eh, sebab korbi. Hah? Kau sebenar? Mee berto ya sesmol. Iya. Iya. Kau bunuh aku kau kena merang. Iya. Untuk amir salori juga isa. Sa tantu akan tak kumal. Iya. Abu ni nyuket yang asa. Sakit gak malai? Iya, sama malai. Kau sa retu mau boleh melum. Sabu cuma menyuak. Gua kalah pun serakan aja. Iya. Amir, Oi, belian ramah bunyi ni, belian ramah bunyi. Tidak boleh, tidak boleh. Saya boleh. Ya, aku makan busi balik. Entah nunggu busi. Oh, aku sekarang nunggu busi. Iya. Tidak boleh. Kau berkenan dengan murid teman nonton kau nunggu kaya. Nonton kau nanti bocil di Tanoa. Teks cuma begitu. Kita baru nunggu orang nunggu kuda kalau ngapa. Teks terus cuma main. Bos nunggu ke Fiji. Nonton kau nunggu kentut mantan nonton dia ngulak laka. Nah, nonton ngau nani betin di Tanoa FB CTV. Ngau nopo kau mazawa. Dup maru tagi katali taki. Ngau nani bu vale. Ikim ni rongwan dia. Kau nindau nana magi mai. Kita usah bangun letik ni nani tu bukan bulu gebi. Kau ni enan nonton ngau nunggu kau. Finaka, finaka. Malaka bukan lebu rongwan dia. Malaka bukan lebu. Finaka bukan lebu nindau nana magi. Enan nonton ngau nani betin di Tanoa. Kau merana turang ah. Kila ni bibi aku kusaran awi ni bunungu. Tanya ngau nasa aku kunjina. Dina. Awi bibi apa kila sana? Sorobi. Sorobi. Kau bayi zambeci sorobi ka? Sajena. Sajena. Saya ambil tembangan di tunden detail sih kan. Apa kira sih lah? Ya saya guna kuku. Ah, yang guna kuku sih. Bagi mana pun berencana, bagi mana dengan rebah, mana nak buka atau songko, nak kena buat ini benua. Nilai terungi suruh biar market terlibat nanti kor turun. Turun tak? Angin buat mana songko ini butuh pala? Buat mana songko ini butuh pala? Bagi mana nanti usaha mana macam ini tanah, mana bawa ini benua lebih, mana buat di kena tinggal mana bisu reci di macam ini tanah. Kena bulan FM, mana kena lingkar rebah, mana butuh pala. Nanti songko lebih lingkar rebah, mana mungkin nanti benua, mana ramai nanti. Oh, baru tadi tumpuna. Oso. Oh, tumpuna go. Kok ya? Sandi. Ibu kemarin tadi enggak ngaruh tumpuna go. Pina boleh bu. Pina boleh ditai. Pina boleh pina lebih ibu kemarin tadi itu. Enggak itu kunci ya. Pina boleh. Indona turun ni koran. Ibu nolak betul mikir apa kasam turun ni koran. Mula tangguh Indona turun ni koran. Indona mulai pun tunduk ibu cungo. Sandi. Oh, no, nak aku nongo. Yo, malu kali buat kecuan tu mau mepan tu mau. Ya, saya nak betul ikon. Tu mau ni. Oh, kau ni nak lakukan cuci kalau ibu makom yang ngarah. Ya, apa firman Tuhan yang memberi bintang kau ni? Mena Castaway Island Resort, bahkan na Musket Cove, bikin ni nongol cara mena botira, mai tapi awak tak kira mesawa. Ena lomba ni punuah, mai botuk kola, berutun na kagum mena derbatu. Nangan tu? Nangan dua, tumbuh na resi rumah raga misi ni lomba rara. Madeh. Eh, wujud nanti kita. Kau itu kena stampa merah, bagus stampa tegur nanti rolom. Oh, kau dah tahu kena na serikali ani, mata ni lawan di nol itu. Kan dua. Wah, kan dua. Bina boleh. Butuh pala, tapi tu nih talon yang butuh pala mina kambuta. Oh, ni apa pribadi tu tu mantan apa kita bina? Apa pribadi tak kena na orang apa kita bina? Kena batu-batu. Kena batu-batu ni bina kemaru tak kena. Nah boleh. Cale, apa kena bina gym satu? Nah malu ni tombol ni bawa korcio, bina boleh. Nah boleh. Apa kena bina sabun di lomai semi? Kau kena bina retona macam cerita lah. Nih bil masih kipenisinas.
Oh, kena langi, langi. Bakal dua, kena langi kero-kero gitu. Langi kero. Udah boleh. Ini salang sih rempah tersir kok. Bakal dua tumbuh. Sina itu tak kau nanti. Ya, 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 itu pala. Aku pakai sama tak kena mbulah hati, Tay. Iya. Kamu itu nih pola, itu nih pola. Jina. Usah, ini biar niru tulang asir atau nama limun tumbuh. Ah. Usah, baru tak sarko naka boleh mbulah pola. Antina. Iya, tapi Edwin dan Lubin itu enggak. Salam itu itu nih turang ini asawa. Antina. Kita tak lah. Mau ibu pun binasaran sama nelongku. Pindah kamu kan? Iya. Wah, ini nasi tunggu buka. Ini boleh pun ada dikis. Eh, anak kail tunggu lumayan. Oh, iya. Entah sini gila, entah sini gila. Oh, wah, ini mana kita boleh pun dibawa. Ini dua melo liga, dua melo lah. Dua melo lah. Anggela anggela sih rasa. Jadi entar ruang ke sana tali, entar rusan tuh ibu kau mata bukan. Sajina. Hah? Bukan di dalam mereka na? Bukan di dalam. Pindah kau boleh butuh pun. Namun tunggu tuh pala cukur mina. Jadi tunggu tuh kayak jungo coba. Woi. Tapi ini butuh kayak jungo coba. Karena bukan di warung buka. Bukan di warung buka. Ibu. Tapi di warung woi kisah kita main pasar nama kita. Woi. Hei satu lupa pada kau itu namun tuh pala kau butuh kayak. Iya. Sekarang ibu mina kita boleh bukan turang. Bertemu na. Kau guna warung atau mai nama tomato. Anak buat balik na nuku nuku house. Nah, lulu ni mata serre na seni akau Thomas ikir tu nana nila lawat. Bina boleh besar, bina boleh besar na teks cuma. Kebaikin nana bu balen na barvila la melokia merewa. Lebrikin na garden melokia. Kerana nang kasih ni boleh lesim barvila la bata kei temara. Bu balen na nambu mui batuang lulu ni mata ngalil lawaki melokia. Kira kira sarang melokia. Bina boleh besar. Kebawa orang terus kamu teman oskil di mana? Bina boleh. Bina boleh bina bawa orang. Bina boleh bu. Iyo. Yang mana di bangbula film moni bakir misulami. Wakil dari Italia dari Chile, abis ni samilaya ke Ilai. Nampulah puna dosar macam Tanoa. Enam bulan kawas sebagai itu wakil dari Sai. Nampulah puna kita libur tiga bulan rana tiga tini butuh pala. Nampulah puna betoko ni. Nampulah puna pengkerabi. Nampulah. Bang bulan telah kena bubale bubale libur. Nampulah puna tu nanti. Nampulah puna kita tinggal puna genggai. Libur wali saya nampulah puna kita likir itu nanti. Beli tu mana kita nampi bawa kemaru tak? Nak boleh nak momo, lebur tu nanti. Nak boleh. Nak beri tunggu. Nak boleh. Nak boleh. Ia nak kau nampi bawa bulan cengah, kita orang turang. Nak boleh betul mana? Bawa bulan juga berutuk kita serana geng mai Woody, we Uncle Tyrone Wong, watak lagi nampi Selin Wong, Amelia Talle, watak lagi nampi berutuk kita serana walu tikun ruang buta. We walu tikun ruang buta. Iya. Walu serok itu. Walu tikun ruang buta. Iya. Hah? Walu tikun ruang buta. Iya. Iya. Ile sa roki tobi tobi. Iya. Kier tu kere serna wele ikande. Kier nama tu wale ombuno ile sa. Opolo ke jedi. Wele tu na rembe wu. Kena nama tu wale wale keno soko. Omonika. Ke bebi Miriam. Nona di buli ta buli tena bala. Sa ngara kala coke me muri. Kau sana kamu cuma kasih buli. Linum cara tombo moko apa? Tombo moko apa? Kau sana menurut itu. Dulu sah sih gua. Kau lagi gitu liu. Kau bilang ngasau. Kau bilang ngasau. Ngasau memikir di milu warai. Biasa ngadil itu orang ngasau memikir di bibindi. Oh, bangun anda pun boleh bertemu na apa orang cuma wain rabin tahu silau samu. Minoni usah pada kiri rembok kami. Makin lebih marah tau tina alis keinder ke neco. Bina boleh besar nombor orang cuma ia berona ngasih mahu inra. Pokoknya di bina tiga nonton kau nunggu. Sebab itu nunda. Oh, untuk yang gitu bina kata lengah. Yang gitu bukan dua orang singa bawa ruai sabo nanti kau. Kau ini talamat, talamat. Sebab ini gitu warna kau kami dah bermain na ya bas ya. Orang yang gimana ya bas? Gimui? Gimana ya bas? Kau meja tu urut tengah sin rujukan na renung kepung gunusur. Aman lusal. Oh, sarauta. Sarauta. Awak orang lepas sekali talamu kau nausi. Talamu kau nausi mepo pun tak kena bilu. Sebab ramadhan awak senang pasin di mete barra. Iya. Masih tetap baru. Sama di portal tu itu ini Lili nama aku bukan Nusur, Sinra juga. Rara ni aku bukan, Rara ni aku bukan. Iya, Lili mana Rara ni aku bukan Nusur, aman Sinra tu naya pas meru, aman dibuka. Oh. Yang sama dibuka ni, sama di tunggu aku di tunggu tu portal aku mesti lewat, portal ni tak. Duga Lili tu nampak sekarang untuk kita lah. Ya, apa pun tak kau mai. Nanti di tengah minus sesang kita ikut tenis sesuara. Ya, oi, kilas sama meteor itu cuma sih buruk enak kau ini gitu. Santor kan nunggu buka bilik minat kita nak dorbo na nunggu turun kaya na bunuh buat tulis bu kena kena mata ibu lu benua. Oh, lebih atas orang ada lingkung na nunggu buka bilik minat kita tu. Sajana. Entar itu nunggu dorbo lalai min baby face. Kau baru nak kita boleh bu kau untuk kita serah dorbo bay full back. Usin terus juga dalam ni kaya bina boleh bu na nunggu ni solingu. Apa bilik minat lagi na cuma ni tasiri. Nida pun gitu na mata sahut. Eh, dia dia benar ragabi. Dan aturan aku yang kaya bola bola muka entah nak serkali. Entah apa kalau bukan dia tak kena serkali. Enam orang tanggung ni buat cerita no. Boleh tu nak cakap aku untuk pemurut tu kena cuma nitasir. Pemurut tu cuma nitasir, pemuria. Pemurut aku na na biasa ni vite nak kena tahu ready semua butuh nitasir. Kena biar kasar waktu tu nitasir. Enam butuh orang ragabi. Nurung ada apa bilik kasar. Usah bilik mana? Kira-kira. Saya dapat tak mana yang kau na? Orang bilik mana? Main telana, aunduri, enam biar rayaki. Saya ngan ini muda rawa. Enam bitu ni bagatangi. Na wang kembali. Ersa tasirani. Main apa na udhwai. Ertu bisa mati. Namanu lebu maina mwera mepaka ya loka, tebu tamba, teki, ni mbiuta maina nona soba.
Rongo tau manta maina nona bosa kina rara e lauda la memai boka bondoka. Manu lebu ya. Nada bea? Uka buka. Uka buka. Na bonu ana batu lebu kena kena mata I walu. Au ngoro-ngoro ni usara bai matangu. Na mata meke te toka kena kena tarambu. Kai ilia sa tanibula koro iwana nabu. Au ndo udu bai na ngalu. Buona. Ya? Buona. Senga e buona kore me dobi tamba. Au ndo udu bai na ngalu ena bosa urongoda. Ena esane tini katolu ena nondra ndo utokona. Ena nungunda umbedi katau na kengu bosa. Baga tau batani kena lubi nilami ena nona bosota. Ei, sana bono na itasi rea. Sanjina. Ha? Aula beta elingangu na ibola ndamundamu, ingini pini kola e lauta na matangu, e na mate, manda na sore nikau na wakangu, ni mera nikenre e tukuna na ibola tamu. Na vimbidi kena bosa e liu e senga ni nungu ibola, na vimdele ni abutambu ibiti au ndo urokoba, a ipoga ndinandina ni usenga ni seine na ibola, e na imbaki ndua walu bituba maina oba. Neta siri dondo asini suli biti Britania. Kena ibaga ndinandina ko. Fiji pita suba, manako baga lebu. Kunda una niangu turanga, Kai maina batu lebu. Na magi kundu toka, na tembara ba stay lebu. Tar na doloriki, na churanga neta, na ka lebu. Mai mada toka na nungu ingi ni bola bola, ni dhaba nengito, miku na bosa bosa. Redi koe ni ndambe toka eloma, gori na tangani, na bosu ni naoba. Ya? Wadi ndambe chuki loma? Iya. Wiki mbrono turanga, wiki mbrono na mbrono toma na nontanga ono goka, na nontanga ono ni mbuchi ni Tanoa. Teksi umai kini walu ndo ono, teksi tawa chukumana fiji. Ndo wanda ndo diya gwa, na nontanga ono. And now, not going on anybody in Tanoa and FB, CTV, text me if you get old, text Tanga Chukumana Fiji, one in a Kunakaloma. Text me. Ronan Rowley was a Wolandola, Kenandona, Nangusuni was ever maybe a single liver wall basin mixer. Guri, Guri, sir. The Mutal Duna, a single liver wall basin mixer. I'm going to get a little bit of Bosan dulu muka cakap serikat lagi wajib. Ia macam ni nampak murid cikupan nonton kau nukah. Kita umar utara boleh buna nonton tahu itu koni ka. Itu ruling katakan nampak ngerabi nonton bibu balik turun kita. Enak kena nampak umar ruin nampak balik. Bukan nampak turun katama. Enak nanti itu kan itu tu buka tama. Biar nampak ramatina. Enak itu tu buka rendi balik. Bukan nampak mana. Nah lupa ni mata buka balik. Nampak muka cikoh. Tiga talangan nampak nanti tabi. Enak kena nampak tu tak kena buka balik. Tapi rongrongi. So ngau nani ngarabi so nita bi kila ni oroni. Tapi kalau mau ngarabi mebi nak kena buvali ngarabi mebi kagina. Kila dona kali busan doya tunggu bi kena ni tambangone. Enda cikgu dona lomani buvali. Kita cikgu bi kena dona runan dola. Ucang gay siang cikgu nesuka mui vali. Runan dola gorena muah debi naga cikgu nemu tangan. Bimbi dekbi gomo lagi buli kemui cimbi. Si anda dapat loli bunga taka kina betikir nemu tokani. Ka mamman dabeko mamare nemu mata buvali. Di nama dina siang gay taba dekini nana sende mebuli kina nesuka. Kebab kau kila ni orang ni nak bangat agarun untuk longgori ni merambi rawat jika mudah bawa bubale, bawa beri nak ini, nelingan gugur, sama sahaja kem ni nazar gugur kena wanela. Tapi orang orang nunggu nunggu terang. Ina, untuk orang bawa beri nak tangan, so nak bubale, sahre darat la nara beri bawa sama tu awak sejukut. Nampol. Kecuk na awang sebab ni duri duri buli ni kau nunggu ni, kerap mantan ni duri duri buli. Iya. Liu nak kain jendur liu. Liu cuk nak kami liu, kambing bicon rubuli nunggu ni, kita di tumbu tumbu, so nunggu nusanta lima tu bendali beri bawa kena sok lili bu. Telis mi vale. Lamu sartunga na kurni vingar bi lomini matu vale. Batin lav. Da sa tu ndangar ba vda. Na buli mi liu sumirani dur dur le butu naong. Da ke bi bu kita tu naong. Dina dina. Dina dina. Rubi tan la cukur iya na kambim bi nudur mindari da. Ko ni tik tik woi. Na no mun rutik bu mandang ok mro babi cin nimber mandan ro li bol ben. Woi. Ano no musar mindu buli. Ah ah oi oi ah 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 mindu buli bu ko. Mindu buli. Kurni lotu. Kurni lotu. Kurni lotu. Kelani rabul tu na zarbu kena ngone lang. Ko le da kin tu na buli bol tambu. Urun mato bitu kani. Mato bitu kani. Iya mato bitu kani. Sini mato. Mata. Mato bitu kani. Mata. Mata ya. Mata nriso. Sada kacuna buli. Gay kelani kurni lotu. Tambu na vital nova. Kela. Bera bera. Abre bera. Tiba muka na tambu mana kurni lotu mindu buli. Oi unru. Ko na na ibu sana ko. Oi. Na ibu lo ko. Na boleh. Ini bola tak bukan? Ni wilika, ni wilika mana ni bola? Wilika, wilika mana ni bola ni kena ni bola. Wilika mana ni bola? Kau mana kena ni bola? Wilika, wilika baik. Saya tak cuna kempa. Sangai bola bola logo na dur bongo. Gua gua misal bongi. Gua misal bongi. Sangai bola bola kau bi. Menelo, menelo ongo. Adi lima. Oi. Iya. Gua tu nelo semua. Oi, ini nombor tu takkan bersama. Bila boleh, tu bila kan engkau bertiga brand lima. Oi, nanti tunggu tu orang lewia. Gori. Dina, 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 Dina. Sangat bola kau tu ni bola. Ni kembar lewia tak? Iya. Kibe kau, ni bola serang aku. Oi, oi. Iya. Kibe kau. Atu bibi. Ya, sudah lewia brand lima. Oi, kan iya. Angin bola. Bola tu kan matangannya. Kibe kau yang nunggu dalam mana? Andi lima.
Tega bu ni nongu duru main da bulebu, au ridi kem ni sang dua ten nongu dundom. Au na numa, na bosen ni dokter finau, na kato doko endaka, medaka maso sapa. Kato doko endaka. Kato doko medaka, medaka maso sapa. Au sana sengan itu kuna bosa, au sana tongka nga bagai bola. Lelei. Kendo bosa na nroni ulungu, meadu kin nungu ito kuku, sana tuku na kede nga na nungu dundom bi kem ni. Anjina. Kako ni mbiu te tau tumba, na ibu olong gori, dengan tau dan auda, di lapan singa. Yang kita kan rehat makin, nanti nak kau, kau bawa tu kau minat untuk kamu. Iya. Nampi ni bolak. Kau usah mani mati, kau selera nak utangku. Orang yang nak kau mita apa, umat tenren dari kota kita. Aku nak tukar. Sanjin. Lakukan ni bolak, kita dah lakukan untuk ni bolak tadi. Bolak lembu, dong anak kena soli lagi. Aku boleh mika. Nak kau gori, satu makau tu biar. Satu makau. Bolak mai lewat. So nuni bolak. Makau. Iya. Kau gori satu makau tu biar. Bolak mai lewat. Angge bola-bola nu kami roli sotana waliti, kona waliti liu, kona one kiu. Oh, one kiu. Kona waliti di wing sawah. Ayo, one kiu, kona one kiu. One kiu, one kiu. Mata sini turun makuk saya. Isu bangku. Orang, isu ya usah bangku. Sember, one kiu. Stop one kiu. Beri. Orang orang ayo sana bangku, one kiu. Lama rumi bola. Tak salah sih. Ya, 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 ya. Kamu ibu tanam pasi. Sah, apa palangan anda minta berusin vital no? Kita nunru rau sabis tu main vital lah. Vital ni sabsa bah? Sabsa. Rau salak mai rumi ya wabu kita lebih tahun ni. Rau untuk tempat patah. Berusin vital. Tanoa. Sandin. Kaya bangusun nomang tangan na tempat na uklar risa bos. Sapa saya ndin ndin. Ni robi kami situ bos. Ndin ndin ndin. Rusa minta mbi balikan rusa gemi. Yang tutang na beli kata-kata. Ngiti bueno ngenelo. Rusa gemi sing moro na vital na mesap sapa. Ngiti pangatang moro na ipol na polisir. Redang mele redi ngui. Sanjin, sanjin. Akasar nong ngenelo. Au rebi kemuni. Misa pangatang mukan tu na. Gara-gara sera au rebi kemuni. Au rebi kemuni. Au rebi kemuni. Redang motor bu. Au sange marawe tetai. Sama-sama maru sih gori. Sama-sama aku. Iya, mana lu tuh? Dinasar. Aku sangkai maru yang dindai. Dinasar. Redaktor mau ngonelew? Aku turumai dabu tangan. Kata lu ngonelew. Lantai-lantai naik lu. Sanjira. Ini uci sa... Gak gani share gori? Gak gani share? Iya, gak gani share. Sangkai teramuai lah untuk nang gani share ko... Ko apola o iliti adelai. Iya, iya. Apa kami share di share di mati? Iya, iya. Tunggu tak muka. Nioti embong itu lunga. Nioti embong itu lunga. Yo, kau ya tu kan memang bebe walengan mai. Saya kini kau harus berubah. Nioti embong itu lunga. Tu tak kau berubah. Siang ngawal dengan aku. Gari, gari kemudian tu raga, umum betul ni marurin ni kena sosba. Maka ngan andre pun luri aku ada di sumbia sosba ra. Orang ada di ni kena aku, bontom-bontom na meramah. Reda aku nak kena to toka. Kena ngan andre pa, na numu tosonga orang cungeliu na linga mubia. Na numu bisu tengah negia. Iya, ngai manida lah bukali lay. Manida butang mana meramah aku. Madiu bitu-bitu. Rolo sertor, toso di toso. Toso di pangan aku bisu negia. Madiu bitu-bitu. Tosu tu, kon rebas ini bukan dengan bukan tuan riba. Saja. Ini tu betul cukup meramah, nanti mula tamu. Madiu bitu bitu. Kon orang tarik kita bukan nanduri meramah. Madiu bitu bitu. Eh, kon orang lekia lekina, sombo meramah. Tapi ribu tu tolok kaya, kira indra balik kaya, kira indra bukan tamu. Dolar bangko, willy kena madiu bitu bitu. Kira kira kena suli. Ini bukan dibeli gombian, kena marah dengan sosok. Saja. Kena marah dengan sosok bagi orang orang. Ia teks cuma ikan walau doa namun ini kau nak keluar. Teks mai. Teks mai. Rombu lah yang kira dalam markas itu yo sayo tehuna obatu madiu. Oh semua bagi nabi amelia bule bina bi sokuru tenggiri ke tei semasa. Nabi bule bina dosa ramu nampati nita no. Memuala oleh apa ni onani. Nita keler bi salau lingiata. Kasan itu karasi rujuk tei tama. Mana rea bule bina kiasa ke manasa. Ombulu telah bina merutah bi mano. Bina bule bina dosa ramu nampati nita no. Bina bule bikin bina bule cuma nontang awun goka. Wungan ramu tiko mau nabi bagat tahun ditaki. Hen bungu ni songo nampati nita no. Anak kau tiga ni buka bolehkah? Kebi kemni nabi gitu bina bule bule tebuah. Mau itu bule bina bule bila. Nek rusa ngomong lagi lima singa ni bulonggo ka o ketoba. Dan na rara apa kaya? Gabi pak. Gabi pak. Kita nak lagi bila maruta kita pegangan kaya nak bila dina dina takkan nak kanda mana murah engkau biar lautoka. Kita nak ngolat juga ni nak gabi pak. Terus tadi bila kita lama kini, na ilang lagu ni kerusu lagi lima singa. Kita kaki ni na dosa ramu nama cinta no, na bisur cingo. Nama cinta no kita na wafu kita ni, na sesuara. Mai tabua kita na leda perakemba, kita na sugili salmai. Reso mereka lebih kurbuli kita na liti kukina, lay ngarep ngan nonton lebih sotaraki. Ni main nama kita na songgan nambongi. Ya nanti kita na baik kalau kita buah. Bulan kita buat apa turang ambila, yang buat ambila, yang lomni kor mai tabuah. Bina boleh buat na bitokoni. Gua nita kumikir mana sauti.
Ui, nanambagi tu anasa sebarang. Sandina. Ubang bulu telcu kami orang ni turun di titobu asar bandi tak tahu ngah orang cale di nondo telcu anong remacer. Oh, pagadirlo lama. Ena non tanga una nimbatini Tanoa, ena FB CTV ngau na bonga madawa. Tek suma bege to kina walundo ono, ko ko wata langa na ngono ko. Tek suma bobi na tsikini kina bei turanga na tasuro bibi na wolebu na bei bo tudi tiki tiko. Ena kena low rate ko nandina ena bugu ni programu ni mbatini Tanoa. Lori nandina. Bobo si bidalu tunga yo, ena kena nandina ko. Sandina. Ni mbatini Tanoa ndo ngone ngono. Iyo e. Songo endo bi minta bedu, tsaga sanga tuni ndo ka eta utuna Tanoa, ndo no musiti ya, ndo ngu tsiku mi na korona ro na madawa ya. Ndo sigini ngone ngono. Oh, untuk orang ramai sana ni lo. Untuk orang kami, meo tembok itu lunga. Oh, tembok itu lunga, orang ini kemudian ini kosong. Ya, apa berita kat sini? Kita untuk na hitam bangun ni. Nana mengerti kan? Ila olah kau Australia. Najis rumah super bau. Becuci wakasanga. Wah, mimpi dalam tuangan ilu ilu nila olah kau. Turun kembali tenggali situ benar turun lah. Enam orang nak lagi maru tak tiko na. Fiji Day. Na Fiji Day ki na bunuh Australia tu orang itu. Bapa bapa enam minit tu Fiji Day ko. Bapa bapa tu. Fiji Day ko tu orang itu sar tunga na tunga ibale. Bingkar tu tunga ibale. Arbi bintu tu orang lopo mai weli bintu tu ibale. Kini nak sar tunga mu tunga ibale onge sar Fiji Day tu. Sanjil. Orto mai. Mu sar apa tu na Fiji Day. Na Fiji Day murid na tapa yadu tibit. Orido tu bayar lalu na beka terribit. Mana bagi tirka walu hitol luka ba? Kata orang kau nusar kau sudah mikir na, kena nusar minta betul kau mencinta no. Kemana kata nusar mikir ni? Tirka walu hitol luka aku awal awal usah luka ba. Si. Oh, sah kita lihat. Boleh leh kau menurut sudut tu pun cecil. Boleh leh sar, boleh leh sar. Mayuwe langit tapi boleh leh sudut dari 90s. Si. Mayuwe langit tapi ni ber tu ni lalu ni kuku no, kau betul ke kurui? Kau boleh tengok jenis Fiji dingo, kau boleh tengok lobo. Sajena. Pokok bulu memang karena itu tu goni kaya. Dua. Itu bat. Oh kuku no ke koroi ke naulemba. Arto selalu matu ni yang everyday. Oi everyday. Everyday gon. Everyday ba. Everyday ba. Oi. Everyday ba. Oi. Asa facing ngah. Asa facing ngah. Ya bikin menurut orang aku asal mata kaji gon. Kalau asal talu tak kaji aku nunggu mau ada biru mesum. Doni bosa ni. Kita ilu kita minta mengasih ilu. Kita nak bosan ni wende. Kau sanggup cing, kau kemudian kau sanggup tu ngah. Uro. Uro. Iliu ya, kita mungkin kau ni tambah kau. Iliu, iliu kita. Kita iliu kau si, aula o kaspak, kasain, barewa. Barewa. Kau soni pasu pasu iliu ya. Orang kau sembar. Ii, relax. Sembar. Untuk orang hotel no. Sembar. Mie yang kasih. Ready kau mana? Kau nusudun 90s. Kurau. Kemprega. Oi kau. Boleh telangan nusudun 90s. Ready na ulumu. Sahwa angkasa angkasa ya. Ready na ulumu telangan. Angkasa angkasa ni mukut koci. Ada. Cikgu mantap malu. Asong mantap gurih. Di kimi bosu kasih. Karena mana awak sih? Karena mana? Rucuk memalu ah. Eh? Wah, dapat apa dari bos? Kau nak bivi angkasa? Eh? Kau nak memi bos bos tu kimi miliu? Gori, ya dapat kimi miliu? Kimi ngonong go? Kimi memi bos bos tu? Ashibe. Eh? Ashibe. Ashibe. Yo, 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 kimi rotor angan na na bivi bos ya? Gay, masih kat dalam entar ngau na na bos gokah. Sakola nak kana. Woi, sakola nak kana. Woi, sakola ngau. Woi, ntar entar. Kena tutokin dua. Sakola nak kana. Gori. Satu vokonga. Nilai nilai imbuli sekarang itu na na perfume na na sendi, meja dah na sakola na kan. Nampak momong kau main pasal tu, main pasal tu kan na makin terlibu gosu, na main duri tu ngah si image bakawaya, na buka lo. Kalau mana pasin di balik bola, dona meram meram itu tokar, rere meram main natu itu. Zok kan ambuning anggalin dambe, tiap utama, anggalin dambe ambuning. Dambe tu tambaran, dambe tu tambaran kau ambuning anak kena zok. Rengan aku momong ya sa, rengan aku momong sa kau besar. Sakolah nak mana, Rita? Sakolah nak mana, Rita? Lu ngomong. Sakolah nak mana? Orang tu cukup nama ramu. Orang tu cuma nama ramu. Kau ngaji tu cukup. Arimi, Rita kau. Orang tu cukup dia sakolah nak mana? Rita kau ngomong. Saya nggak mimpi nak kau. Saya orang tu ngaji kau ngasar orang apa? Jangan bawa pula. Betul ya. Woi, kita ini. Sangat pinak, sangat pinak. Iya, nolakan ni. Nolakan terus terus kan dulu. Wijin telinga.
Πού μάλλον. Κοίτα το άλλο έκρακα εγώ. Άλλο έκρακα. Σε άρρωπα δίκο μου δεν μπορεί. Όταν μου το τσικμίδε. Συν τελικά και εγώ. Όταν μου το τσικμίδε. Σε άρρωπα δεν μου το κάνει κάποια σαρρωπα. Και μου κάνει πιο ρόγατα. Και μου κάνει πιο ρόγατα. Πήρα μου και ρόγατα σαν να πει να νομώ με εδώ που το πει. Σαν και μου σε το πει και νομώ μου. Να πει πιο γασίου που κάνει. Να το πει την τελικά. Σαν τσίρα. Λόγω από το μη και το κεσικούλα. Ρόγω από το μη και το κεσικούλα. Με μπήλει μπαρό την κεσικούλα. Μετά μπήλει να κουβώ Βουλό έτσι να κουρβουλε να μπούα, εκεί να ντορυβι σούσου, να γκάσιν βουλί, μόνοι βουλί, να σώγονι κουρβουλί, να βουλό έτσι να κουρβουλε να μπούα, να γκαραμιτσίκο να μπούα, να μόνιτσι, με εδώ να λουτουλεύω, να μάδω αμιγκό. Η λίστα τέρι κύριε πολύ λίγο. Πει να βολεύουν να ντόμα το τόκμενα νόντε βασίνικο νοκό, και κόλλη κλανιό βιαλάμα ο γκασίνρα, όσο να έδω τον κορί. Ένα τον πουάουσιν με ελωτόκα, με μαδιουκώσει, όταν να κίνουν βουβούνι ρε κρέκρα, εμεινώνει ραία, και να του βάλει, όταν να κίνουν βέσα ρουμπά. Ο άμπο μπάλε ο πάλου, ο ούνιο νέμο τζόσο μίκι, ο αμπιμπίνα βιτέινα. Όταν εκεί να βρει το κέρδο, να βρει το ρωτούσε μου με ένα νεύρο που σε βαλουμπί. Σαν τζινά. Βιβάρνο φυσά. Λίγο είσαι και όχι να ονομα του βάλει. Μπορεί να τα μάνα, βινά που λέει. Βινά που λέει ψάρνον το πατατό μα, βρει το νεύρο που λέει μα, σε κοιτού ρούμε η Νάντι, τσονετάνι, γερ τον ονειλαο λαό. Βινά που λέει ψάρνον να βρει το κονί, βάκινα ένα AUG staff εκνόια. Αντιανήσει να μραμμανεί κασάβο από τη Καλάμπου, ανασύνει να μραμμανεί Κιούβα. Ένα ηλόλο με μίλη εδώ που πατήβει να βολεύουν οι βόλοι. Σαν τι να. Βάγω λίγο να βάγω νύνη βινάκα και να τίμη ρούα, να τίμη για σαν να βάγω τώρα με τα ηλίβου, να τίμη για σαν να τα σύρρι, και να βάγω ρωτάκι μάγω ρούα, να ηλόγω λάκκονι και να ανάμα και να ρακαβί, ένα ράρα λόδαλα, ένα ANZ Stadium. Βάγω νύνη τίγω να τίμη τα ηλίβου, να ντώνε και το βινάκα όντω να με βάρει τάκα, να τίμη τα μπαραβά στα ηλίβου, και να τίμη τα δερούα τρανσπορτ να τα σύρρι. Βάγω νύνη βινάκα και βολεύου. Ένα και ένα μάρρο ήτυγο να μπήλω. Να μου γίνει κομμένα δάβανε ρε γαβίου να κάνω το βίνα κατά τσιγά. Με δάβανε γίνω, δεν μπορεί να ρωτήνε ρε γαβίου. Κότα λίγο τώρα, να βγω σαν να βγει κατά λόνα νούμα. Με την πεμουριά. Σαν τσιρά. Με λίγο μόνταγα να ρε γαβίου και να κοσπίλει. Σε πάμε τρώνε τα. Δόνο του ρωτήτα, πάμε πολλά με Μαϊκέλη να ρεβαινε Pacific Transport Bus. Με σένα και ανάντι. Δόκτερ Ρέιμαν Φόγ, πήρα πολύ να νούμε την τόσαρα να πατσίνη τα νόα. Πήρα πολύ να νούμε την τοπίτο κονι. Πάμε πολλά τα λουτσούγα βίτσα, λε σέλ με μπάου. Ένα sunset bus, να βλέπουμε το βίντεο είναι μπουτ πάλι. Να βλέπουμε τώρα μετά, να σαν τέξεις σου είναι σώμα το μετά BCCB. Να σαν σώμα BCCB, να να ρόνον ρολίμ σε βουλόν τόλα. Ως σαν κουνούτσι. Κου είναι το βίμπα, τα βλέπουμε βίμπα. Να σώμα BCCB, να ρόνον Juicy Hygiene Services. Σκούνα Χάουζα, Μέρια Σάι, Αλητία και Λουίσα. Και ήρθε ο Νεγονέλεο Νιρεάβο. Να βολεύουμε το βίντεο με το Σαντών. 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 Να βολεύουμε. Δεν κοιμάμαι από μπροστά να τον κονογκό και μπροστά του ράγα σαν μάτα του ανεμούν ράγκονα. Όμπο. Να βολεύουμε. Μάτα σαν να γονεύω του ράγα. Να νόντα αν τόπο τα τίγουα να νόντα γνώνα νι με την Τανόα, ένα μάδα γκουά και το βόγα νουι νιβινά κατ' ουιάνι, νι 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 Thank you.